Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Hadi bin Abdul Muftalib bersama ahli kumpulan saya kumpulan 6 ingin membentangkan mini kajian yang bertajuk peperiksaan di sekolah dimansuhkan wajar ataupun tidak. Subjek sekolah dan masyarakat Dr. Wan Ahmad Musif bin Wan Pa. Baik, ini adalah senarai nama ahli kumpulan kami. Yang pertamanya Nur Atila Syahida binti Syaifuddin, Nur Atikah binti Muhammad Jan Nur Akmal Farhaim bin Muhammad Ismail Muhammad Luman Hakimi bin Rosli dan saya Abdul Hadi bin Abdul Muftalib Baik, yang pertamanya pengenalan data belakang kajian daripada Arumugam dan Arifin 2021 kenyataannya merupakan UPSA dimasukkan pada 28 April 2021 digantikan dengan Pembentaksiran Bilik Dajah ataupun PBD jadi tujuan pemasuhan menyokong pembangunan modal insan berkualiti dan selari dengan matlamat negara maju. Okay. Isu dan keperluan kajian ni, tekanan mental pelajar akibat peperiksaan menjadi kebimbangan utama. Kan tu. Yang kedua, pemasuhan peperiksaan dijangka mengurangkan tekanan akademik dan meningkatkan fokus terhadap pembelajaran menyeluruh. Yang ketiga motivasi dan minat pelajar terhadap pembelajaran turut terjejas oleh sistem penilaian yang lama iaitu sistem peperiksaan. Tujuan kajian menganalisis kesan pemansuhan peperiksaan dari perspektif ataupun kategori pelajar, ibu bapa dan juga guru. Jadi ketiga-tiga kategori ini Kemudian menilai impak terhadap motivasi, pencapaian akademik dan persepsi komuniti sekolah. Ya, Atletik sistem penilaian pentaksiran berasaskan sekolah PBS ataupun PBD dicadangkan sebagai ganti peperiksaan. Jadi ini menekankan penilaian berterusan, pemerhatian dalam aktiviti harian, penilaian lebih holistik menyeluruh mengurangkan kebergantungan kepada ujian akhir semata-mata. Assalamualaikum. Saya Nur Atika Majan akan membentangkan penyataan masalah bagi mini kajian ini. Dari segi latar belakang isu, seperti yang kita tahu peperiksaan dah lama dah digunakan untuk menilai akademik uh, para pelajar tapi sekarang sejak ada penilaian baru iaitu PPD pendekatan ini masih dipersoalkan dan dibahaskan dari segi keberkesanan dan kesesuaian dalam konteks pendidikan semasa uh, Dari segi rasional pemasuhan UPSR dan pt 3 ada banyak kajian uh, ataupun uh, perbahasan mengenai ini Menurut Arifin dan Arumukum 2021, pemansuhan UPSR sebenarnya memberi laluan kepada pertaksiran bilik darjah PBD dilaksanakan. PBD menilai pelajar secara holistik iaitu dari segi kognitif, afektif dan juga psikomotor. Ada juga uh, banyak juga kajian tentang isu kesediaan guru uh, antaranya dari Hazurina 2022 guru di daerah kelam mempunyai pengetahuan yang tinggi dalam pelaksanaan PBD manakala berbeza dengan uh, apa yang dikatakan oleh Huda 2002 guru masih berada pada tahap sederhana dari segi kesediaan dan pengetahuan pelaksanaan PBD Seterusnya, dari segi tekanan akademik dan pelajar Bernama 2024 melaporkan Uh, Fadilah Siddiq, Menteri Pendidikan mengatakan Pemasuhan peperiksaan ini sebenarnya bertujuan Untuk mengurangkan tekanan dalam kalangan murid Lin Nancar 2009, membangunkan satu inventori Yang namanya Inventori Tekanan Akademik ASI uh, Dalam uh, inventori tersebut, tekanan ujian adalah subskala utama Subskala ini merangkumi beberapa indikator lain Iaitu gangguan tidur, bimbang gagal dan juga perubahan kandungan ujian tekanan ini menjejaskan prestasi akademik dan juga kesihatan mental pelajar. Walaubagaimanapun, uh, seperti kita tahu KPM mestilah telah menjalankan kajian secara terperinci sebelum membuat keputusan untuk memasukkan UPSR atau PT3. Keputusan dibuat mungkinlah berdasar kesejahteraan pelajar, keberkesanan penilaian dan juga keperluan pendidikan pada masa hadapan. Oleh itu, objektif kajian ini diadakan adalah yang pertama untuk menilai kewajaran pemansuhan peperiksaan dalam mengurangkan tekanan pelajar. Yang kedua, untuk menganalisis persepsi pelajar, ibu bapa dan guru. Yang ketiga, untuk menilai keberkesanan PPS sebagai alternatif kepada peperiksaan tradisional. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Akmal ingin membentangkan kajian literatur bagi tajuk kami. Antara isu-isu yang dikupas adalah pemansuhan UPSR dan PMR, pandangan guru dan ibu bapa, tekanan mental pelajar dan pelaksanaan PBD umum semua tahu UPSR dimansuhkan pada 28 April 2021 oleh Menteri Pendidikan. Pemansuhan keputusan ini mencetuskan pelbagai reaksi terutamanya dalam kalangan guru dan ibu bapa. Ramai guru besar kurang setuju kerana kurang faham dengan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah Dapatan daripada Arumugan dan Arifin Pada pandangan guru dan ibu bapa Kajian Mustafa El Al menunjukkan Semua ibu bapa tidak bersetuju UPSR dimasukkan Sebahagian guru menyokong, sebahagian lagi menolak Guru dan ibu bapa sukar menggambarkan pelaksanaan adil dalam PBD Sebagai penggantian peperiksaan tradisional Menurut, menurut um, Menteri Pendidikan Hadirina Sidik mengatakan pemansuhan peperiksaan dapat mengurangkan tekanan mental daripada pelajar. Tekanan pendidikan boleh disebabkan oleh kebimbangan peperiksaan, kerja rumah dan penilaian diri. Tekanan ini menjejaskan kesihatan mental remaja. Pelaksanaan PBD pula uh, adalah uh, penggantian kepada peperiksaan tradisional. Menurut Farah Izati dan Siti Rahimah mengatakan guru matematik di Kombak mempunyai pengetahuan tinggi tentang PBD. Namun Hazrina Hazmi dan Khairul Jamaluddin berkata guru memerlukan pembimbingan dan panduan dalam melaksanakan PBD. Sekian sahaja daripada saya, saya teruskan dengan pembentang seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Luqman Hakimi bin Rosli Nombor metrik P158423 Saya akan membentangkan kerangka teori dan kerangka konsepsi Yang pertama isu kajian Isu kajian membincangkan pemansuhan peperiksaan sekolah UPSR dan PMR Membincangkan juga persepsi komuniti sekolah Ia Dari kalangan guru, ibu bapa dan pelajar Uh, kemudian reaksi terhadap pemansuhan UPSR uh, mendapati bahawa guru merasa terbeban. ibu bapa dan guru kurang bersetuju kerana kekeliruan mereka terhadap PBD. Antara sebab dan alasan uh, peperiksaan dimansuhkan adalah kerana kesan tekanan akademik. Kajian mendapati bahawa tekanan memberi kesan negatif kepada kesihatan mental remaja bagi pelaksanaan PBD Kementerian Pendidikan Malaysia mendapati bahawa guru mempunyai pengetahuan yang tinggi dan keperluan bimbingan uh, dan panduan untuk guru PBS ataupun pentaksiran berasaskan sekolah ini adalah uh, daripada teori asas iaitu teori konstruktivisme sosial Vygotsky menekankan bahawa pembelajaran melalui interaksi sosial fungsi teori memahami penerimaan PBS melalui hubungan sosial antara guru, ibu bapa dan pelajar. Kerangka konseptual menghubungkan antara pemansuhan peperiksaan, tekanan mental pelajar, pelaksanaan pentaksiran berasaskan sekolah, pentaksiran berasaskan bilik darjah persepsi komuniti sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teruskan dengan metodologi kajian. Reka bentuk kajian jenis kuantitatif. Tujuan untuk menilai persepsi pelajar, ibu bapa dan juga guru terhadap pemasuhan peperiksaan dan juga keberkesanan pentaksiran bidik terjah PBD. Kaedah pengumpulan data dan analisis data set soal sidik diberikan dalam talian melalui Google Form kepada tiga kategori itu pelajar, ibu bapa dan guru secara rawak kemudian kaedah analisis menggunakan SPSF uh, deskriptif minimum peratusan dan juga kekerapan populasi dan sampel pelajar sekolah menengah, ibu bapa dan guru seramai 56 responden uh, melibatkan ketiga kategori, kategori itu Instrumen kajian borang soal sidik sebanyak lim, 25 soalan termasuk soalan demografi. Ha, jadi soalan ni berdasarkan objektif kajian. Kemudian soalan-soalan ini dia semak dari segi kesahan kandungannya. Jadi bahagian soal sidik set soalan ada li, ada lima bahagian. A, bahagian B, bahagian C, bahagian D dan juga bahagian E. Bahagian A, demografi responden. Bahagian B, pandangan terhadap pemasuhan perperiksaan. Bahagian C, kesan pemasuhan, bahagian D keberkesanan PBD dan juga bahagian E cadangan penambahbaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Munsif dan rakan-rakan sekalian. Saya Nur Atila Syahida binti Syaipudin akan menyambung pembentangan kumpulan kami di bahagian dapatan kajian. Jadi untuk dapatan kajian, Kajian ini dibahagikan kepada empat bahagian utama. Yang pertama sekali adalah demografi responden. Yang kedua adalah pandangan terhadap pemansuhan peperiksaan. Yang ketiga adalah kesan terhadap pemansuhan peperiksaan. Dan yang terakhir iaitu keberkesanan sistem pentaksiran berasaskan sekolah iaitu PBS. Jadi untuk bahagian A, itu bahagian yang pertama sekali saya pergi dulu kepada demografi responden jadi untuk rajah yang pertama ini menunjukkan bahawa majoriti responden kami adalah perempuan iaitu sebanyak 77% manakala responden lelaki hanya mencatatkan sebanyak 23% Okey, kemudian untuk raja yang kedua, daripada raja dua ini, kita dapat lihat bahawa 45% responden berada dalam kategori umur 26 hingga 40 tahun dan merupakan dan merupakan kumpulan terbesar. Uh, kemudian diikuti oleh 39% responden yang berumur 40 tahun ke atas Manakala 16% lagi berumur antara 19 hingga 25 tahun dan tiada responden yang berada dalam kategori umur 13 hingga 18 tahun. Kemudian saya beralih kepada rajah yang ketiga iaitu peratusan kumpulan responden. Jadi untuk rajah ketiga menunjukkan bahawa kumpulan responden yang terbesar terdiri daripada ibu bapa iaitu sebanyak 38%. Peratus. Kemudian diikuti oleh guru sebanyak 30 2%. Responden daripada kategori lain-lain adalah sebanyak 16% peratus. manakala pelajar iaitu merupakan kumpulan yang paling kecil dalam dapatan kajian kami hanya sebanyak 14% peratus sahaja. Kemudian saya pergi kepada rajah yang keempat iaitu peratusan tahap pendidikan dalam kalangan responden. Jadi daripada rajah ini dapat dilihat bahawa 77% responden mempunyai kelulusan ijazah sarjana muda ataupun degree menjadikan mereka kumpulan dalam kalangan majoriti. Kemudian 9% responden memiliki ijazah sarjana iaitu master dan masing-masing 7% iaitu tamat sekolah menengah serta mempunyai STPM, diploma, asasi ataupun matrikulasi. Seterusnya ialah bahagian yang kedua ataupun bahagian B iaitu pandangan responden tentang pemansuhan peperiksaan. Jadi untuk rajah yang kelima, hasil kajian ini menunjukkan bahawa sebanyak 98% responden berpendapat bahawa peperiksaan perlu dikekalkan manakala hanya 2% sahaja yang bersetuju agar peperiksaan dimansuhkan. Berikut adalah jadual yang mengandungi soalan-soalan yang terdapat dalam bahagian B borang soal selidik. Jadi jadual ini adalah ringkasan bagi soalan-soalan yang telah dijawab oleh responden di bahagian B. Jadi jadual ini memaparkan respon terhadap enam soalan berkaitan pemansuhan peperiksaan berdasarkan skala Likert iaitu kami telah menetapkan setiap soalan mengikut skala Likert 1 sehingga 5 iaitu 1 sangat tidak setuju sehingga peringkat yang kelima sangat setuju. Jadi dapatan menunjukkan bahawa 58.9% responden bersetuju bahawa peperiksaan menyebabkan tekanan kepada murid dengan nilai min 1.63 menunjukkan tahap persetujuan yang tinggi terhadap kenyataan ini. Untuk pernyataan yang kedua iaitu sebanyak 76.8% responden amat bersetuju bahawa peperiksaan masih penting untuk mengukur pencapaian pelajar mencatatkan nilai min yang tertinggi iaitu 4.61. Jadi ini menunjukkan bahawa walaupun peperiksaan memberi tekanan, ramai lagi responden yang beranggapan bahawa Uh, peperiksaan ini masih relevan dalam menilai prestasi pelajar. Selain itu, untuk penyataan untuk penyataan yang ketiga iaitu sebanyak 35.7% responden tidak bersetuju bahawa guru hanya perlu melaksanakan pentaksiran formatif tanpa peperiksaan dengan nilai min yang dicatat sebanyak 2.34 menandakan keperluan kepada pelaksanaan penilaian secara seimbang. Jadi bukan hanya bergantung kepada pentaksiran formatif semata-mata. Kemudian untuk pernyataan yang keempat, sebanyak 76.8% responden sangat bersetuju bahawa tanpa peperiksaan, pelajar akan kehilangan motivasi untuk belajar. Dan nilai min yang dicatatkan adalah sebanyak 4.66, menunjukkan persepsi kuat bahawa uh, peperiksaan ini berperanan sebagai pemangkin kepada usaha pelajar, walau bagaimanapun... Terdapat juga kepercayaan bahawa pemansuhan peperiksaan boleh membantu mengurangkan tekanan apabila 42.9% responden bersetuju dan 28.6% sangat bersetuju dengan kenyataan tersebut. Dan nilai min yang dicatatkan juga adalah sebanyak 2.02. Jadi, dengan nilai Mi yang dicatatkan ini membuktikan bahawa um, wujudnya konflik antara keperluan untuk kita untuk guru menilai pencapaian dan juga menjaga kesejahteraan murid. Okey, untuk rajah yang seterusnya ia, iaitu rajah yang keenam menunjukkan bahawa peperiksaan merupakan faktor utama tekanan pelajar dengan 76.2% responden menyatakan nya sebagai punca utama Kemudian faktor-faktor yang lain termasuk harapan ibu bapa iaitu sebanyak 59.5%, beban kerja sekolah sebanyak 52.4%, persaingan dengan rakan sebaya iaitu sebanyak 38.1% dan jadual yang padat di sekolah iaitu sebanyak 33.3%. Jadi berdasarkan dapatan ini, perlunya reformasi pentaksiran untuk meng mengurangkan tekanan terhadap murid. Kemudian saya pergi kepada bahagian C iaitu kesan pemansuhan peperiksaan. Jadi untuk jadual ni kita dapat lihat respon terhadap tujuh kenyataan berkaitan kesan pemansuhan peperiksaan yang juga berdasarkan skala Likert yang saya telah nyatakan sebentar tadi. Jadi dapatan menunjukkan bahawa 30.4% responden bersetuju bahawa pelajar belajar hanya untuk peperiksaan diikuti oleh 21.4% yang tidak bersetuju dan 33.9% yang memilih skala yang sederhana ataupun neutral dengan min 2.38. Jadi kita dapat kita lihat di sini bahawa uh, pelajar hanya belajar untuk peperiksaan semata-mata dan bukannya untuk pemahaman jangka panjang kemudian sebanyak 37.5% responden sangat bersetuju bahawa pemansuhan peperiksaan dapat mengurangkan tekanan pelajar manakala 33.9% bersetuju dengan min yang dicatat sebanyak 2.05. Okey, selain itu 50.0% responden sangat bersetuju bahawa pemansuhan boleh meningkatkan motivasi pelajar untuk belajar di dalam kelas dan 28.6% lagi bersetuju dan ini menghasilkan min serendah 1.86 dan ini turut disokong oleh dapatan bahawa 48.2% sangat bersetuju dan 39.3% bersetuju bahawa tanpa peperiksaan pelajar menunjukkan minat yang lebih mendalam terhadap subjek yang dipelajari dan min yang dicatat untuk pernyataan ini juga sangat rendah iaitu sebanyak 1.73 okey wala bagaimanapun sebanyak Terdapat sebanyak 37.5% responden yang sangat bersetuju dan 30.4% bersetuju bahawa peperiksaan ini menyekat perkembangan kemahiran insannya seperti komunikasi, kerja berpasukan, kerja dalam kumpulan dengan min yang dicatat sebanyak 2.14 kebimbangan terhadap kesan negatif pemansuhan peperiksaan ini turut ditunjukkan apabila 60.7% responden sangat bersetuju bahawa tanpa peperiksaan sukar untuk uh, menyaring pelajar ke peringkat yang seterusnya. Uh, seperti ke peringkat universiti ataupun uh, diploma, asasi dan sebagainya. Uh, dengan min yang dicatat adalah sebanyak 4.39. Selain itu, 57.1% sangat bersetuju bahawa pemansuhan boleh menyebabkan peningkatan masalah disiplin seperti ponteng sekolah dan min yang dicatat juga adalah agak tinggi iaitu sebanyak 4.16. Okey, akhir sekali iaitu di bahagian D keberkesanan sistem pentaksiran PBS untuk menggantikan peperiksaan. Jadi, untuk uh, jadual di dalam bahagian D ini menilai persepsi terhadap enam kenyataan berkaitan keberkesanan pelaksanaan PBS. Seramai 50 Uh, peratus responden yang sangat bersetuju bahawa mereka faham konsep dan pelaksanaan PBS. Kemudian diikuti oleh 28.6% yang bersetuju menjadikan min yang tinggi iaitu 4.20. Jadi berdasarkan kenyataan yang pertama ini hasil dapatan kajian menunjukkan bahawa kefahaman yang agak tinggi uh, terhadap PBS dalam kalangan responden. Namun, dari segi keadilan hanya 10.7% responden yang sangat bersetuju bahawa PBS ini adil untuk semua murid sementara 30.4% tidak bersetuju dan 17.9% sangat tidak bersetuju dengan min yang agak rendah iaitu sebanyak 2.77. Jadi keyakinan uh, terhadap PBS sebagai pengganti peperiksaan konvensyennya juga dilihat rendah apabila hanya 8.9% yang sangat bersetuju dan 10.7% bersetuju Sedangkan sebaliknya uh, terdapat 25%, sep, uh, 25 dan 28.6% masing-masing tidak bersetuju dan sangat tidak bersetuju Mencatatkan min yang rendah iaitu 2.50 Walaupun begitu 23.2% responden sangat bersetuju dan 14.3% bersetuju bahawa PBS ini uh, banyak membantu uh, guru untuk mengenal pasti kebolehan sebenar pelajar dengan menghasilkan min yang sederhana iaitu 3.16 Kemudian seramai 28.6% menyatakan sangat bersetuju dan sama jumlahnya uh, menyatakan bersetuju bahawa PBS membolehkan penilaian berterusan dan bukan semata-mata berasaskan peperiksaan dan min yang dicatatkan juga adalah uh, pada skala yang sederhana iaitu 3.48. Seterusnya 28.6% juga sangat bersetuju bahawa PBS ini menggalakkan pembelajaran secara konsisten sepanjang Tahun disokong oleh 26.8 responden yang bersetuju aa, dengan nilai min 3.61 Walaupun keyakinan terhadap PBS ini sebagai pengganti penuh peperiksaan masih rendah Tetapi masih terdapat segelintir responden yang percaya bahawa sistem ini Dilihat dapat uh, menyumbang kepada pembelajaran berterusan uh, dan secara menyeluruh dari segi perbincangan dan cadangan, kajian ini menilai kewajaran pemasuhan peperiksaan dan kesannya terhadap tekanan mental pelajar serta pelaksanaan PBD. Dapatan hasil menunjukkan majoriti guru tak bersetuju dengan pemasuhan UPSR selaras dengan kajian yang dibuat oleh Arumogam dan Arifin 2001 yang mencatatkan kekeliruan dalam pelaksanaan PBD. Penemuan ini menyokong teori konstruktivisme Social Vygotsky yang menekankan interaksi sosial dalam pendidikan. Legen mencadangkan perlunya latihan berterusan kepada guru bagi memastikan pelaksanaan PBD yang adil dan holistik. Walaupun uh, pemasangan peperiksaan ini disokong dari sudut tekanan mental pelajar, pelaksanaannya masih memerlukan kefahaman dan penerimaan dalaman daripada guru dan ibu bapa. Ibu bapa dan guru perlu bekerjasama untuk menerima pentaksiran dan penilaian baru ini. Namun, uh, keterbatasan kajian ini ialah tumpuan kepada komuniti sekolah sahaja yang uh, mungkin tidak mewakili konteks nasional sepenuhnya. Kesimpulan daripada kajian ini, ahli kumpulan mendapati bahawa kajian ini menunjukkan pemansuhan peperiksaan tradisional seperti UPSA dan PMR menimbulkan pelbagai reaksi dalam kalangan guru, ibu bapa dan pelajar. Walaupun perubahan ini menimbulkan kebimbangan khususnya terhadap pelaksanaan pentaksiran bilik darjah PBD, ia juga membuka ruang kepada pendekatan pendidikan yang lebih holistik dan mesra pelajar. Pentaksiran berasaskan sekolah PBS mempunyai kelebihan dalam menilai perkembangan pelajar secara menyeluruh termasuk aspek kognitif afektif dan psikomotor. Ia membantu mengurangkan tekanan akademik dan memberi peluang kepada murid untuk berkembang mengikut potensi sebenar mereka. Sebaliknya, peperiksaan tradisional pula masih relevan sebagai alat penilaian standar dan penanda aras pencapaian dalam sistem pendidikan negara. Kedua-dua pendekatan ini, PBS dan peperiksaan tradisional masing-masing mempunyai nilai tersendiri dan boleh diterima masyarakat sekiranya dilaksanakan dengan seimbang dan berkesan. Justru itu, perubahan ini harus dilihat sebagai satu cabaran positif kepada para guru untuk meningkatkan kemampuan pengetahuan, kemahiran, pendekatan PDP mereka. Dalam era pendidikan abad ke-21, guru memainkan peranan penting untuk memastikan setiap murid menikmati pengalaman pembelajaran yang berkualiti dan bermakna selaras dengan semasa dan keperluan masa depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian daripada kumpulan kami.